akan melahirkan satu sifat yang lain yang memanggil kita untuk mengejarkan solat tidak lain adalah Allah sebab tu kalau kita ingat bila imam bila bilal muazzin melaungkan azan hayya ala solat hayya marilah ala fi'lil solat Marilah mengerjakan solat Maknanya muazzin panggil untuk solat berjamaah Nabi mengajarkan kepada kita Ucapan yang kita kena sebut pada ketika itu adalah Kalimah yang paling merendah diri pada Allah Ia ni kalimah Hawqalah La hawla wa la quwwata illa billah Apabila kita muazzin laungkan marilah solat berjamaah marilah solat berjamaah dan pastinya yang mendengar suruan seruan itu bukan seramai ini tetapi jauh lebih ramai dan kita yang mendengar tadi mungkin ada yang sebahagian kita dah ada di soft sebahagian kita mungkin sedang berwuduk di luar mungkin sebahagian daripada kita mendengarnya saat kita berjalan kaki ataupun menaiki kenderaan ataupun masih lagi berada di rumah tetapi ucapan kita sama saja yakni la wala wa quwata illa billah tidak ada daya dan kekuatan melainkan yang diberi oleh Allah Artinya kita kena rasa dalam hati Duduknya kita saat ini bukan kerana kuat kita Bukan kerana pandai kita Bukan kerana hebat kita Tetapi kerana Allah kasihan kat kita Maka dengan sebab kasihan Allah itulah Allah berikan Satu nikmat yang paling berharga yang namanya taufiq Maka dengan taufik itulah yang menjadikan kita boleh melangkah, kita boleh berjalan. Dan dengan taufik jugalah kita dapat mengerjakan solat. Dengan taufik jugalah kita boleh berzikir, dengan taufik jugalah kita boleh duduk bersama melanjutkan masa yang sebentar dalam majlis ini. Tetapi mungkinlah dalam masa yang sebentar ini semua yang saya kasih sekalian, setelah kita datang, marilah kita sama-sama bermuhasabah. Apakah sepatutnya rasa yang terbit dalam hati setiap orang apabila dia melakukan satu-satu ketaatan pada Allah? Apa rasa dalam hati kita telah buat tetapi apa rasa dalam hati yang sepatutnya? Kita telah bangun datang ketika saat orang lain belum bangun. Kita boleh berjalan pada saat orang lain tidak mau meninggalkan tempat pembaringan mereka kita telah mengorbankan banyak tetapi marilah kita bertanya apakah yang sepatutnya rasa ada dalam hatiku pada saat ini apa rasa yang patutnya ada dan untuk itulah Allah Subhanahu wa taala kita gabungkan kita ting kita lihat beberapa ayat sebagai paksi muhasabah kita bincang kita apabila Allah subhanahu wa ta'ala memanggil kita dan menyuruh kita solat Aqimis solah. Apa tujuan kami nak bangun untuk solat ini? Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan Lidhikri Dirikanlah solat untuk mengingatiku kata Allah Dirikanlah solat untuk mengingatiku kata Allah dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa ala bizikrillah tatma'innul qulub hanya senya kata Allah hanya senya dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang artinya apabila kita melakukan solat dan kita betul solat kita bila hati-hati kita ingat pada Allah Subhanahu wa taala maka sesudah daripada solat yang patut dirasakan dalam hati adalah perasaan tenang yang tidak akan didapati oleh orang yang tidak melakukan solat kita melangkah kita datang ada perasaan tenang dalam hati yang tak dapat bagi orang yang tak datang melakukan solat berjamaah kita melakukan zikir kita melakukan tasbih tahmid dan takbir yang orang tidak melakukan tasbih tahmid dan takbir tak rasa ketenangan itu kita menadah tangan dan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana orang tidak menadah tangan tidak merasai perkara tersebut. Maka kerana itulah amat penting bagi orang yang telah dijemput oleh Allah menanda perasaan ini supaya dia minta kepada Allah. Sebab ramai daripada hamba Allah yang Allah suruh solat dia solat tetapi dia tak pernah tanya pada Allah apa rasa patut ada dalam hatiku ini dia melakukan amal tetapi dia tidak pernah dalam surah bayinah kan Allah menyatakan bahawa wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddina hunafa Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan dengan jelas tidak kalian itu diperintah wama umiru melainkan ia ni kamu buatlah ibadah dengan cara yang macam ni melainkan mengikhlaskan amalan kerana Allah Subhanahu wa taala maka awal pagi yang bertenaga ini marilah saya lihat dalam banyak kisah-kisah yang boleh kita kongsikan bersama saya suka untuk mengongsikan kisah tentang seorang lelaki yang kalau disebut kita semua kenal tentang dia tetapi kita boleh belajar tentang ketenangan Kita belajar tentang keikhlasan Kita belajar tentang kuatnya ibadat yang dilakukan Siapa? Beliau ialah seorang yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam saifun min suyufillahil maslul pedang daripada pedang-pedang pedang Allah yang terhunus di atas muka bumi Siapa dia kalau bukan orang yang kalau saya sebut Tapi saya berjanji dengan tuan-tuan Tuan-tuan boleh dengar nama dia Tapi jangan ikut Sebahagian perangai dia Boleh dengar Tapi jangan ikut hak ni Beliau adalah Sayyidina Khalid bin Khalid bin Khalid bin Al-Walid Khalid bin Al-Walid Semua orang kenal Sebut Khalid Al-Walid semua orang kenal Tapi Kalau boleh dengar nama tapi jangan buat beberapa perkara kenapa? sebab dikatakan Khalid tu kalau dia nak datang dalam majlis kuliah subuh kita pada pagi ni kita duduk kat sini, dia berjalan kita dah dengar dan kita tahu itu adalah Khalid kenapa? sebab Khalid Al-Walid dikatakan bahawa tidak berjalan melainkan di pinggangnya ada 8 bilah pedang ha, sebab tu jangan buat Jangan balik ni tengok pergi pejabat pakai pedang Masya Allah <laughs> Atau semayang Jumaat nanti ke Masya Allah Kelung-kelang, kelung-kelang, kelung-kelang mari Siapa mari tu Masya Allah Oh Mazrul rupanya <laughs> Kenapa Masya Allah Sebab Khalid berjalan tidak berjalan Melainkan di pinggangnya ada lapan bilah pedang Dan Khalid Al-Walid memakai serban Memakai serban Dan dia menyucuk anak panah di sekitar serban dia Oh, ah, jangan buat juga jangan buat mari Jumaat tengok ya kejuk imam imam duk baca khutbah tak jadi baca lepas tengok duk penuh anak, anak panah semua yang saya hormati dan saya kasih silam tetapi Khalid yang kita nak kongsikan pada hari ini Masya Allah orang yang Rasulullah sebut dia adalah sebilah pedang daripada pedang-pedang Allah yang terhunus di atas muka bumi dan saya nak Khalid Al-Walid ini Masya Allah kalau kita tengok oleh kerana hebat ketika hayatnya masya-Allah memimpin begitu banyak peperangan dan sentiasa mengharapkan untuk mati syahid tetapi hakikatnya beliau tidak mendapat apa yang beliau hendak kerana beliau mati di atas tempat pembaringannya dan elok juga kita ceritakan bahawa Khalid ini pada saat orang memandikan jenazahnya ya orang memandikan jenazahnya saat dimandikan pada bahagian bahagian hadapan tubuhnya orang yang memandi mendapati bahawa tidak ada satu inci daripada kulitnya, melainkan di sana ada tetakan pedang, ada, par ada parut pedang anak panah tombak pada bahagian hadapan tidak ada satu inci melainkan ada parut tidak ada satu inci melainkan parut oh, tak comel mana orang penuh parut muka eh? jadi tak payahlah jual ku parut ke ku apa dia tak beli, dia memang tak apa tetapi apabila orang membaringkan, orang memandikan dan memandikan bahagian belakang dia, apa yang orang dapati? Orang mendapati tidak ada walau satu inci parut. Bahagian hadapan tidak ada satu inci melainkan ada satu parut. Satu inci satu parut, satu inci satu parut. Tetapi di bahagian belakang beliau tidak ada walau satu inci parut. Maksudnya apa? Apabila beliau pergi ke medan peperangan dia sentiasa terus pergi ke hadapan dan tidak perah, pernah berpaling walau sedikit. Karena itulah panah tombak semua kena pada bagian hadapannya, tetapi bersih di bagian belakang dia. Oh kalau kita baik terbalik ada. Penuh belakang kok. Oh. Apa tidaknya lari. Dia ya, orang nak baling oh. panah lekat belakang, belakang macam landak belakang ni. Itulah Sayyidina Khalid Al-Walid. Tetapi yang saya nak kongsikan bersama-sama masya-Allah manusia yang dididik oleh Rasulullah. Dididik oleh Rasulullah bukan hanya melakukan amal tetapi mendatangkan dan menanyakan dalam hati keikhlasan dalam amal. Yang mana kita tahu bahawa apabila seseorang itu mengikhlaskan amalnya betul-betul pada Allah, pada saat itu dia berada pada puncak tenang yang saya sebut di mukadimah tadi. Sebab tak ramai orang Oh saya datang ni saya nak rasakan ketenangan Sebab itu tak beza Antara orang yang rajin solat Dengan orang tak solat Sedangkan sepatutnya orang tak solat Cemburu pada orang solat Masya Allah orang solat Tenangnya kalian Kami susahnya lah Sepatutnya Sepatutnya orang yang tidak berjamaah di masjid Cemburu pada orang yang sering berjamaah di masjid Sebab orang berjamaah di masjid Allah campakkan tenang dalam hatinya Karena itu Masya Allah Jom kita tanya pada diri kita pada hari ini Berdasarkan kisah yang berlaku pada Sayyidina Khalid Al-Walid Yang kita nak kongsikan Dikatakan Bahawa pada satu hari Lebih kurang macam ni waktunya Maka Khalid Al-Walid setelah mana menenaikan solat Dan mereka pada ketika itu Bukan ada di Madinah Munawarah Tetapi di medan tempur Di medan peperangan yang mana penuh khemah-khemah tentera Islam dan saat pagi lagi telah bunyi rengek, rengekan kuda-kuda tentera Islam dan pada ketika itu sebentar lagi umat Islam terpaksa keluar untuk beratur berada dalam sof dan barisan kerana mempersiapkan diri mereka untuk berperang dengan musuh yang sedang menunggu di sebelah sana maka Khalid Al-Walid setelah solat subuh masuk dalam khemahnya mempersiapkan dirinya memakai baju rantai, baju besi yang biasa dipakai mengikat pedang yang lekat pada pinggangnya mengikat tali kulit kasutnya pada saat itu masuk ke dalam khemahnya seorang Rasil seorang utusan yang diutus daripada Madinah Maka utusan tersebut memberi salam dan Khalid al-Walid menyambutnya kerana mengetahui inilah utusan yang baru sampai daripada Madinah melalui perjalanan yang panjang untuk sampai ke medan itu. Maka pada ketika itu utusan ini memberitahu bahawa dia membawa utusan yang datang daripada khalifah. Maka dibuka scroll tersebut. Maka dibacakan nama Allah, puji-pujian terhadap Allah dan selawat kepada Nabi maka kemudian berita yang pertama disampaikan daripada bandinah yang pertama adalah adalah dengan ini diberitahu bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq telah meninggal dunia yang pertama yang kedua maka diganti oleh Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab yang ketiga tuan-tuan dengar yang ketiga yang ketiga maka dengan ini Khalid Al-Walid dipecat jawatan sebagai ketua turus tentera dan yang keempat diganti oleh Abu Ubaidah Amir Ibnu Jarrah semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian pada saat itu Khalid Al-Walid meminta satu permohonan kepada Rasil, apa dia minta diminta kalau boleh dibacakan scroll ini adalah selepas daripada peperangan ini dan oleh kerana itu permintaannya maka ditunaikan maka Khalid Al-Walid telah keluar pada ketika itu dan naik ke atas kudanya seperti biasa dia berpidato kepada barisan tenteranya, dikata saya akan bertakbir sebanyak tiga kali pada takbir yang pertama Ketika bar barisan tentera Islam berada di atas kuda Masing-masing yang berjalan di atas persediaan masing-masing Maka Khalid Al-Balik berkata Saya akan bertakbir dengan satu takbir Yang mana apabila saya melaungkan takbir Pada saat itu andai ada di kalangan kalian Yang takut dan pengecut Dan rasa ingin pulang-pulang pada saat ini Sebagai seorang pengecut pada, pada takbir pada kali yang kedua Kata Khalid Al-Walid Maka hunuskan pedang kalian ada takbir yang ketiga gempur musuh kerana di hadapan sana ada dua kemenangan yang pertama kita akan bawa kalimah la ilaha illallah ke bumi yang belum menyebut kalimah la ilaha illallah ataupun kemenangan bila kita gugur sebagai syahid roh kita akan terbang menghadap Allah dalam keadaan orang yang disayangi oleh Allah dan syurga menunggu kalian maka diduduk di hadapan dia bertakbir dengan takbir yang kuat pada waktu subuh yang kelihatan pada ketika itu telah samar-samar kelihatan. Dia bertakbir dengan takbir Allahu akbar. Menunggu sebentar kalau ada orang nak pulang dan keluar daripada barisan itu. Maka dia bertakbir pada kali yang kedua Allahu akbar. Dan tentera Islam mengeluarkan bus pedang daripada sarung-sarung mereka dan saat dikeluarkan tersebut menggelegak bunyi padang pasir itu dengan bunyi pedang yang keluar daripada sarung-sarung pedang mereka dan pada kali yang ketiga dia bertakbir Allahu Akbar seluruh tentera ketika itu memacu ke arah hadapan menjumpai dan berhadapan dengan musuh diringkaskan kisah berlakulah peperangan sehingga musuh berjaya ditewaskan Apabila selesai maka pada saat itu Khalid Al-Walid mengumpulkan semua tentera dan Khalid duduk di atas satu tempat yang tinggi lantas Khalid Al-Walid memanggil utusan tadi maka pada saat itu dibacakan yang pertama adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Abdullah Ibn Abi Qahafa Osman bin Amir bin Amri bin Zaid bin Tayyib bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib Al-Fihir bin Fihir Al-Qurayshi At-Taymi Al Telah meninggal dunia, telah wafat Maka semua tentera Islam tertunduk pada ketika itu membayangkan bahawa telah pulang seorang lagi daripada orang-orang yang disayangi oleh Allah diganti oleh Umar ibn al-Khattab ibn Nawfal ibn Abdul Azza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurtib ibn Razzah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr al-Quraishi al-Adawi Dengar bunyi orang-orang tahu tentang kelebihan Sayyidina Umar di sisi Nabi di sisi agama ini Dengar bunyi mereka bertakbir dan bersuara dan yang ketiga adalah dengan ini bau Khalid al-Walid dilucutkan jawatan dan Khalid al-Walid ketika itu turun daripada bukit tersebut dan kemudian diganti oleh Abu Ubaidah Amir ibnu Jarrah dan mengangkat Abu Abu, Abu Ubaidah Amir ibnu Jarrah pada saat itu semua yang saya kasih sekalian pada saat itu Orang ramai pada ketika itu bercakap sesama mereka. Tentera-tentera yang selama ini sentiasa mendengar alunan takbir daripada Khalid al-Walid. Ketika itu masya-Allah bertanya kepada Khalid dalam keadaan begitu gundah, "Wahai Khalid, bila kamu dengar berita ni? Bila kamu dengar berita?" Dia kata, "Aku telah dengar tadi pada waktu pagi." wahai Khalid kami mendapati bahawa sesungguhnya engkau duduk di atas kudamu menghunuskan pedangmu dan kamu berpidato seperti biasa dan kamu menggempur serta menghayun dan membunuh dan mem menyelesaikan peperangan ini tanpa kami lihat ada sesuatu yang kurang pun daripada apa yang kamu buat seperti kebiasaan semua yang saya kasih sekalian di pagi yang sangat tenang ini pada saat kita niat iktikaf dalam rumah Allah ini pada saat kita buat sama apa yang dibuat oleh Khalid kita semua sedang ibadah pada Allah kita semua sedang melakukan ibadah pada Allah tetapi dengar apa kata Sayyidina Khalid Al-Walid kata Sayyidina Khalid Al-Walid aku berperang bukan kerana Omar tetapi aku berperang kerana Allah aku buat bukan kerana Omar tetapi aku buat kerana Allah subhanahu wa ta'ala semua yang saya kasih sekalian Nampak tak betapa Orang yang bila dia buat sesuatu kerana Allah Bila kita buat sesuatu itu fokusnya betul-betul kerana Allah Tidak kerana lain pada saat itu ketenangan Yang saya bila bayang kalau kita, kalau sayalah, saya lah saya rasa lah Masya Allah Tentulah nak keluar kemah tak, tak, tak larat dah Duduk mengeliat dalam kemah kan Tak apalah tentera Islam Pergilah hampa saya ni bukan siapa-siapa Bak melukut di tepi gantang ha, Begitulah kononnya kan Semua yang saya hormati Mungkin mungkin kita yang membaca sejarah ni Masya Allah ya, Khalid ni biar betul Tetapi saat Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah Memimpin pada ketika itu Dan kemudian tentera Islam Tidak dapat menakluki daerah yang seterusnya Kerana tembok yang sangat tinggi Dan tentera bersembunyi di sebarik tembok Sehingga Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah Kata apa dia Saya perlukan enam orang yang enam lelaki tentera kena duduk di atas bahu, berdiri di atas bahu dan bahu untuk sampai berada di hujung tembok tersebut dan orang yang keenam kena berlari daripada atas enam bahu tersebut dan melompat ke bahagian sana dan kemudian masuk dalam tembok buka gerbang daripada dalam saya perlukan orang ini kata Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah apa maksudnya dia perlukan seseorang yang menyiapkan dirinya adalah untuk berlari lompat masuk seandainya musuh menadah tombak pada ketika itu maka dia akan tertancap di atas tombak tersebut atau dia diselesaikan nyawanya oleh orang-orang yang berada di sana apa yang dikena buat adalah buka gerbang daripada dalam untuk tentera Islam menggempur masuk ke dalam setelah diceritakan pelan yang begitu maka Abu Ubaidah bertanya siapa di kalangan kalian yang ingin jadi orang yang keenam tersebut semua yang saya kasih sekalian siapakah yang menarik, mengangkat tangan untuk jadi orang yang keenam Khalid Al-Walid Dia lah orang yang berlari kemudiannya Melompat ke sebelah sana dan membuka pintu gerbang Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian Kisah ini sangat besar Tetapi saya nak bawa kecil dalam diri setiap kita Maknanya Masya Allah Kita dalam hidup ini kita ibadah pada Allah Seandainya saya sebutkan bahawa Kita benar-benar buat dan lakukan kerana Allah akan datang rasa tenang yang walau apa keadaan sekalipun maka pada ketika itu yang ada hanya ketenangan dalam hati. Ketenangan inilah yang diimpikan oleh kita. Maka impikanlah ketenangan ini, rindukanlah ketenangan ini dan mahukanlah ketenangan ini dalam saat kita melakukan ibadah. Saat kita pulang, isteri pulang ke rumah dan melakukan kerja, sebut dalam hati aku buat kerana Allah. Suami yang keluar mencari rezeki, saya buat mencari rezeki kerana Allah Subhanahu wa taala dan semua yang buat kerana Allah Subhanahu wa taala yang benar maka akhirnya akan mendatangkan ketenangan semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian alhamdulillah sekali lagi kita dijemput menjadi tetamu Allah tidak semua orang dijemput menjadi tetamu Allah tetapi jadilah kita seperti tetamu yang sepatutnya saya yakin kalau tuan-tuan menjemput seorang tetamu tuan-tuan tidak hanya akan memanggilnya datang ke rumah tetapi pasti akan dihidangkan makanan Dan tuan rumah memikirkan makanan yang sebaik mungkin Yang boleh diberikan tetamu Kita telah menjadi tetamu Tetapi ingat Tetamu-tetamu Allah akan dihidang oleh Allah Dengan makanan-makanan Maka makanan ketenangan adalah Makanan daripada hidangan daripada Allah SWT Alangkah kecilnya hati kita sebagai tetamu Datang ke semua rumah seseorang Dipanggil Tetapi kita tidak dihidangkan makanan Lebih kecil lagi bahawa ada orang yang diberikan makanan Dan ada orang yang tidak diberikan makanan Maka kerana itu atas perbandingan ini Untuk kita semua ingat Kita semua telah menjadi tetamu Allah Tetapi semua yang saya kasih sekalian Maka mintalah hidangan daripada Allah Dengan ketenangan dalam hati dan rupanya ketenangan itu Allah akan beri bagi orang yang minta dengan minta yang benar. Minta betul-betul. Oleh kerana kita datang, kerana kita rasa eh saya dah tetamu Allah, kita adalah tetamu Allah. Tetapi ingat, ada lagi yang akan kita dapat kerana kita ini merupakan tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala dapat atau tidak bergantung pada sejauh mana kita buka pintu hati kita. Maka bukalah pintu hati bukan hanya untuk menjadi tetamu tetapi untuk dihidangkan ketenangan. kalimah la haula wala quwwata illa billah bukan untuk hanya hadir tetapi merasai dalam hati ya Allah berilah aku ketenangan yang engkau telah campakkan kepada nabi dan para rasul dan para sahabat dan salafus soleh zaman lampau yang tidak Allah beri melainkan pada orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekadar itu bicara ringkas kita dalam kuliah subuh khas yang disebut al-fadil ustaz ya, tuan imam sebentar tadi semoga ya Allah naungan malaikat yang menaungi kami setiap orang yang ada di sini menjadikan apa saja yang kami pohon ya Allah apa saja yang diminta dalam hati orang-orang yang berada di sini ya Allah engkau tunaikanlah ya Allah apa saja susah yang sedang ditanggung ya Allah lepaskanlah ya Allah apa saja keinginan yang baik dalam hatinya ya Allah engkau Tuhan yang boleh menyebut innama amruhu idha arada syai'an ayyakula lahu kun maka jadikanlah ya Allah ya Allah tautkanlah hati kami semua ya Allah pada saat seluruh manusia berbencian sesama mereka Allah ma'alif bainana wa baina kulubina kama'alafta bainal ansari wal muhajirin engkau pernah menyatukan hati di kalangan golongan ansar dan muhajirin maka satukanlah setiap hati-hati yang ada dalam jamaah di sini ya Allah semoga dengannya ya Allah kami tebarkan ketenangan keluar Kami tebarkan Islam ini keluar Kami tebarkan iman, iman ini keluar Sehingga Masya Allah Sebelum kami semua pulang menghadapmu dalam satu pertemuan yang pasti Aku lukau lihada wa astaghfirullahalazim Aku maaf daripada saya perkataan akhlak tingkah laku yang tak baik Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Subhanakallahumma wa bihamdika wa astaghfiruka wa atubu بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر تقبل الله منكم